Yang berhormat menteri ada di sini untuk mempertahankan status quo. Keadaan rasuah ialah begitu buruk. Ada satu opinion poll baru-baru yang menunjuk bahawa 70% rakyat Malaysia tak percaya mengenai berkesanan SPRM, walhal 76% rakyat di Indonesia percaya ada keyakinan mengenai usaha memberang rasuah oleh KPK atau komiti pembasmian rasuah. Dan baru-baru ini kita lihat apa yang berlaku di Indonesia, di mana sejuta orang dalam menyertai Facebook adalah protes menyokong KPK oleh kerana KPK sangat berjaya untuk melawan rasuah. Dan apabila ada usaha konspirasi menjatuhkan KPK, pihak polis, KPK, Jabatan Peguam Negara, rakyat menjadi memberi sokongan. Tetapi di Malaysia, kalau ada protes civil society, mereka ialah akan protes mengenai keupayaan MACC, SPRM untuk melawan rasuah. Kenapa ini boleh berlaku? Dua-dua berbanding. Lagi 10 hari mungkin ada mengumumkan Transparency International Corruption Perception Index. Adakah yang berhormat percaya bahawa kedudukan kita akan lebih baik? Oh, tentulah Indonesia nampaknya akan lebih baik. Bukankah ini menunjuk bahawa SPRM sudah gagal, sungguh pun memula operasi satu hari bulan Januari untuk memerangi rasuah menjadi kekspor sahaja Barisan Nasional terhadap Pakatan Rakyat. Tuan-tuan Pertua, Imam Ahmad nak cadang suruh tutup SPRM ke? Kita tidak ada masalah. Saya telah sebut sebentar tadi, iaitu bahawa apa juga opinion poll, survey, ya, ini akan menjadi fakta-fakta atau factors yang akan memberikan kita kesungguhan lagi untuk kita melaksanakan tanggungjawab SPRM ini. Saya tidak mahu membandingkan kita SPRM kita dengan mana-mana Suruhanjaya lawan rasuah di mana-mana negara. Kerana masalah ialah masalah kita mesti perang rasuah dalam negara kita. Saya kira perkara yang boleh kita bantu SPRM ialah untuk beri galakan kepada mereka, supaya mereka akan dapat menjalankan tanggungjawab tugas mereka dengan baik untuk kita memerangi rasuah. Tetapi kalau mengikut benchmark yang berhormat ni, selagi orang macam saya menteri ni tak kena dakwa di mahkamah, selagi itulah SPRM tak buat kerja dia. Tak boleh begitu yang berhormat. Tak boleh begitu. Ya? Tengok apa berlaku di KPK. Ada governor, ada provincial governor, ada bank governor, ada menteri. Mana di sini? Ikan you, semua bebas. Okey, sekarang yang berhormat cadang pada saya, governor mana yang nak kita tangkap, kita dakwa? Kalau kita dakwa dia buat ke mahkamah, bukti tidak ada, itu kerja bodoh. Semata-mata kerana... Parkland free zone. Kenapa tak ada orang yang diambil tindakan? 2.5 bilion ringgit Parkland free zone scandals. Sudah berapa tahun? PAC report bukan baru, ini perkara yang lama. Yang buatnya SPRM adalah itu benda-benda file-file, kenapa tidak ada tindakan? Ini bukan contoh dia yang Muhammad. Kita kena buat pengkajian yang mendalam untuk menyiasat, supaya kalau kita bawa kes-kes ini, ya, pastikan 90% kita boleh dakwa dan dapat disalah, baru kita dakwa. Kerana sebab kalau kita ambil lewa penyiasatan, ya, mangsanya ialah kepada orang yang tidak bersalah. Banyak contoh telah ditunjuk, seperti Menteri Kasitah Gadang akhirnya didapati tidak bersalah, walaupun telah pun meletak jawatan ketika didakwa, hilang kerusi untuk bertanding, ya. Jadi kita kena siasat betul-betul. Dan yang Muhammad pun tahu, PAC ini terdiri juga dianggoti oleh Kepong dan juga tak silap saya yang lambat-lambat itu, yang jambu tu belah sana. Jadi mereka membuat penyiasatan yang mendalam. Jadi kalau terlambat sedikit untuk mengemukakan laporan, dan hari ini ada cadangan daripada laporan itu ditandatangani oleh semua ahli PAC. Ya, kenapa perlu tunggu PAC? Semua benda di dalam
dalam tangan SPRM. Kenapa SPRM tak upaya untuk siasat ambil tindakan? Perlu tunggu PAC. Ini menunjuk kegagalan, tak guna SPRM, bukan? Jadi yang Muhammad nak suruh SPRM tak hormat PAC lah. Bukan sepatutnya Muhammad PAC, kenapa menunggu? Laporan pertama 2004. Apabila kita first police report dibuat 2004, apa yang berlaku? Apabila kita mendakwa, kita nak dakwa SPRM siasat, kemudian ada satu jawatankuasa PAC, jawatankuasa kita juga menyiasat, kita tunggulah laporan itu keluar. Laporan SPRM telah dibuat sejak 2004. Tak apalah, lepas tu PAC kita buat keputusan bersama di sini, ya, bahawa walaupun SPRM sudah membuat laporan menyiasat, tapi kita mahu juga PAC menyiasat. Jadi ini keputusan kita. Kalau SPRM ambil tindakan tanpa menunggu PAC, kita kata tak hormati pula parlimen. Jadi semua ini kita kena jaga. Kita menghormati. Ini PAC satu dalam kuasa saja. Adakah Yang Berhormat Menteri bersetuju bahawa laporan PAC disokong oleh Dewan Yang Mulia ini? Semua ahli-ahli parlimen bersetuju. Adakah rela satu usul dibahas tadi lulus? Nak bahas apa, kita dah setuju. Itu PAC itu report. PAC dilantik oleh kita. Ya. Dan kenyataan telah dikeluar oleh Perdana Menteri. Timbalan Perdana Menteri dan saya selaku menteri yang menjaga undang-undang, saya kata apa yang nak tahu tentang PAC itu semua verbatim, itu semua ada, pergi baca situ. Dan kalau sekiranya perlu melakukan pendakwaan, kita akan buat, kerana itu dicadangkan oleh parlimen. Tidak pernah kita kata kita tak akan ikut apa PAC buat, tidak. Kalau sudah menjadi laporan PAC, itu laporan kita. Dan kalau cadangan ialah untuk mendakwa seperti yang disebut, kita akan teruskan. Mengapa perlu kita halang? Dan tidak ada kenyataan pun dikeluar oleh pihak kerajaan. Yang Mat, ini PAC bukan laporan kita, laporan PAC. Kalau jadi laporan dewan, perlu satu usul. Kenapa tak berani? Oleh kerana ada ahli-ahli parlimen yang tak sokong. Adakah ini sebab? Saya tak faham. Bila kita buat Suruhanjaya, dia suruh tunggu PAC. Mana menteri tak faham ni? Dia suruh tunggu PAC pula. Lepas tu bila PAC lapor, nak suruh bahas pula. Mana tak percaya bila PAC. Ya, Mam. Sama ada Dewan. Sebentar, Mam. Tentulah. Jadi, ada PAC check. Lawat. Amalan dalam parlimen kita, setuju tidak setuju, kalau majoriti setuju, yang tak setuju pun kena dengar kat cakap. Apa pasal nak ni? Ya. Yang Hormat. Kita sudah setuju. Kita telah bersetuju nak bawa usul. Apa? Yang nak bawa usul tu kalau dia tidak bersetuju. Tapi kalau tidak ada usaha untuk nak membahas kerana tidak setuju, bermakna kita setuju semualah. Jangan buat kerja bodoh, Tuan Ketua. Ya. Saya akan jawab yang selebihnya secara betul. Dah habis yang mana? Alah yang Hormat, tarik balik bodoh. Tarik balik bodoh. Jam 2:30 petang ni. Menteri tak faham-faham. Allah, menteri tak faham. Apa ni menteri? Hai. Buat tak faham. Dia kuman dari mata dah masuk ke mana? Otak tu tak betul. Shalom. Balik dah. Baiklah. Ya, UMNO aku dah talak 3 dah lama dah talak 3 UMNO dah.